العالمين وبه نستعين ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد انه رسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني قولي سبحانك لا علم لنا انك انت العليم. Dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang Subhanahu wa taala, dalam kesempatan yang kita ada pada malam untuk mengisi ruang waktu dengan ilmu, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kurniaan nikmatnya kita sepanjang bahkan rahmat ke atas kita, kepada keluarga kita, kepada anak-anak kita, kepada sahabat-sahabat kita, dengan rahmat yang luasnya itu sampailah kita dipertemukan Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak, dan mudah-mudahan Allah taala memasukkan kita ke dalam syurga yang dengan rahmatnya. Para jamaah sekalian muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menyambung pengajian kita yang lalu yang berpandukan kepada kitab An-Nasaih Ad-Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah, yang membicarakan tentang hal ehwal ulama, ciri-ciri ulama, yang membezakan di antara ulama al-akhirah, ulama akhirat, wa ulama dunia dan ulama dunia, yang Nabi pernah sabdakan dalam sebuah hadis, akhwafu ma alaikum ad-dajjal min ghairi dajjal. Yang paling aku takut berlaku ke atas kamu, kata Nabi dalam sebuah hadis, ialah jenis dajjal yang bukan dajjal. Kita ulang banyak kali hadis ini supaya mantap dalam minda kita. Sebab apa? Sebab ulama yang seperti ini ni sangat-sangat diimbangi oleh Rasulullah SAW. Wahuwa yalbisu libasul ulama, dia memakai pakaian ulama, tetapi dia bukan ulama akhirat. Dia akhirat, ulama dunia yang sangat-sangat yang bukan umat dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dajjal yang sebenarnya ialah orang-orang beriman, dia kenal dajjal yang berdasarkan daripada pengajian kita dengan ustaz-ustaz, dengan para alim, ciri-ciri dajjal itu. Kalaupun dajjal muncul pada ketika ini, maka kita tahu ini dajjal berdasarkan sifat-sifatnya yang kita baca melalui hadis-hadis Rasulullah SAW. Yang jenis dajjal yang bukan dajjal ini yang susah untuk difahami oleh orang ramai. Dia dajjal tetapi dia tidak ada ciri-ciri dajjal. Dia bertopengkan dengan pakaian ulama. Ini menjadi masalah besar. Ad-Dajjal min ghairi dajjal, dajjal yang bukan jenis dajjal. Yang mana ciri-ciri yang kita nak kena tahu jenis ulama yang dajjal ini. Sahabat Nabi berkata, man huwa ya Rasulullah, siapakah jenis dajjal yang bukan dajjal ni? Kata Nabi, ulama usul ialah ulama jahat. Yang mana ciri-ciri dajjal yang bukan dajjal telah pun kita terangkan pada jadual kita yang lalu, satu demi satu senarai yang kita faham, yang kita reti, yang kita kenal, insya-Allah. Tetapi dengan syarat kita kena mengaji, kita kena menuntut ilmu, baru kita kenal ulama dajjal yang jenis macam ni, yang jenis mengharamkan yang dihalalkan Allah. Allah Ta'ala kata halal, dia kata haram. Allah Ta'ala kata haram, dia kata halal. Itu dia yang berkepentingan duniawi. Kalau tidak dibayarnya sejumlah sekian-sekian, maka dia akan bercuti daripada medan ilmu. Pun ada juga jenis macam tu. Banyak lagi ciri-ciri yang telah kita jelaskan sebelum ini. Cumanya pada malam ini kita nak sambung di antara ciri-ciri ulama usul, yang mana qala musannif rahimahullahu ta'ala, wala muqaddiman lil aghniya'i 'ala al fuqara. Yang mana ulama usul ialah
Kalau ulama akhirat ialah muqaddiman al-aghniya 'ala al-fuqara. Jenis akhirat mereka tidak mendahului, maknanya tidak mementingkan orang-orang kaya ke atas orang-orang fakir. Kalau dilayan orang kaya, maka macam tu juga dilayan orang fakir. Sebab apa? Sebab ulama ni memang sifatnya kena mengalu-alukan kedatangan siapa saja, pangkatnya, siapa saja kedudukannya. Kalau orang kaya, maka dia kena layan cara sebagaimana orang kaya. Kalau orang fakir, maka dia kena layan juga orang fakir. Kalaulah dia telah membuat perjanjian dengan orang fakir, orang miskin, orang yang tidak ada kedudukan, tiba-tiba ada orang kaya yang pintas, yang memerlukan tolongan ulama ini, maka terus dia pun orang fakir dan mirip kepada yang melebihi daripada orang-orang fakir. Kita tahu ulama ni tak kaya, tetapi dia tumpuan oleh orang-orang fakir. Orang-orang fakir nak kadang tak tergamak ulama dengan imam-imam, dia datang, ustaz tolong bantu saya ustaz. Bukan ada duit terlalu banyak sangat pun, tetapi ustaz